Penduduk di kawasan PKPD yang menghadapi sebarang masalah disarankan untuk segera menghubungi pihak berkuasa. Ia meliputi isu terputus bekalan makanan atau berdepan masalah kesihatan. Jelas Timbalan Ketua Polis Negara Dato' Sri Mazdan Lazim ini membantu pihaknya berupaya memastikan kebajikan penduduk sentiasa terbela. Kita ada jawatan kuasa yang mengendalikan perkara ini yang dipungsikan oleh Tuan DO. Kan? Jadi bagi saya segala perkara berkenaan dengan dari segi makanan, kesihatan akan dibincangkan, akan diberi perkhidmatan sebaiknya pada mereka yang berkenaan. Cuma yang paling penting adalah mereka kena memaklumkan apa masalah mereka. Kalau dia buat diam, kita susah nak tahulah. That's why dia kena maklumkan apa masalah yang timbul. So kita tidak mahu apa nama pergerakan dibuat dengan sewenang-wenang, tidak mahu. Bermaksud bahawa kita akan menjaga pergerakan mereka ini supaya penyakit itu tidak tular ataupun tidak menular kepada yang lain. Itu sebabnya kat sini kawalan kita adalah 24 jam. Lebih 3,700 pihak berkuasa ditugaskan di 160 lokaliti PKPD di seluruh negara yang melibatkan lebih 640,000 penduduk.